Dah habis hari ni. Tidak apa sihat hari ni. Ha, ni bulan lepas pula leh. Kita baca 5 lagi. Boleh tak orang puan pakai baju kurung yang nipis tapi pakai inner alik dalang? Inner kena ketat, inner kan ketat. Kalau nampak juga bayang dalam tu tak apa dok. Dia pakai baju jarang, nampak dalang tapi dalang pakai inner. Inner ni baju dalang lah. Awak cakap sedap. Orang putih panggil inner. Orang terana panggil baju dalang. Ha dok. Ha. Betul tak? Inner ni baru lagi. Orang terana dah sebut inner tahun 90-an. Masuk 2000 ni ya, baru inner-inner. Nampak? Ha. Inner outer. Ha. Oni-oni. Ingat panggil tukang lawak oni. Rupa oni ni. Atas kepala oni juga dia. Ha. Jadi bahasa tak? Kalau orang luar, orang lupa baju dalang. Coli dia panggil dia. Rupuan. Bra dia panggil bra. Nampak? Ha. Kalau orang terana panggil dia. Ha? Kalau kau tua-tua. Ha? Baju dalang kau. Faham tak? Kau tua-tua je kau pergi medik. Eh, ya, jauh yang nak beli baju dalang. Faham tak? Ah, ha, tu bahasa. Banyak bahasa tu kata rumpung yang sangat kaya Melayu. Bagus. Nak, banyak bahasa. Ha. Luar tak reti baju dalang. Jalan dia ini. Nak, jegi dia sogo. Nak baju dalang. Manusia orang Cina. Banyak bahasa orang Manusia. Baju dalang pakai tu. Nak, ha, tak kerti. Ha. Kalau luar tu orang terana, orang bandar. Kalau orang tu, dia tak berai, tak panggil baju dalang kalau agak. Dia panggil sama kopek. Ha. Orang tak agak. Ha. Suka betul tak? Ha. Malu dia bahasa terana. Ha, tak. Ngaku malu terana. Datang Terengganu kalah lawan Negeri Sembilan. Malu apa? Terengganu tu tak Terengganu. Neh. Ha. Jadi bila dia pakai baju luar macam baju kebaya tu, dalam dia pakai inner. Inner dia ketat, haram. Yang bolehnya berlapis macam dia pakai baju lening. Style orang pakai baju baju labuh tu kan. Dua lapis, lek luar jarang, dalam warna hitam. Tapi dia besar lek dalam hang. Ah tu boleh. Ada kan ni baju dua lapis tu, alik luar macam kain kasa tu hitam. Alik dalam warna merah, warna hijau. Ha, orang ulu kan juga kan? Orang makan ulu. Nah, ha, tu tak apa pasal alik dalam dia tidak ketat. Tapi budak-budak puan ni dia pakai luar baju tu longgar. Jarang, tapi dalam tu dia pakai baju ketat. Faham tak? Inner dia tu ketat, balut tubuh. Pokoknya haram tu. Neh? Yang kata tak haram, nampak bayang saja, bayang-bayang, itu tak haram. Itu makruh gitu. Nah, ha, ni nampak terang dalam. Nah, kadang inner dia warna kuning, kadang inner dia warna biru gelap. Nampak membalut tubuh. Pokoknya haram. Ha. Soalan seterusnya.